dari Kementerian Air, Tanah dan Sumber Asli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Tan Sri Tuan Yang Dipertua, terlebih dahulu izinkan saya merakamkan ucapan setinggi-tinggi terima kasih di atas keperhatian semua ahli yang berhormat senator yang telah membahaskan isu-isu di bawah Kementerian Air, Tanah dan Sumber Asli sepanjang tempoh usul munjung kasih dan perbahasan titah diraja dalam sesi sidang Parlimen Dewan Negara pada kali ini. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, seramai 10 ahli yang berhormat senator telah membahaskan pelbagai isu yang berkaitan dengan kementerian KEKS, kementerian kami. Tan Sri Tuan Yang Dipertua, izinkan saya memberi ulasan dan pandangan terhadap isu-isu utama yang dibangkitkan pada sesi perbahasan kali ini. Yang pertama daripada YB Senator Datuk Paul Egil. Ada. Saya jawab betulis ya. Yang Muhammad, kita ada banyak masa. Macam macam mana? Kita ada masa banyak masa. Tadi Yang Muhammad Timbalan Menteri ini ada kerja di luar yang telah diberi Kelonggaran untuk menjawab kepada ahli yang berhormat yang ada dalam Dewan. Kalau yang berhormat boleh menjawab semua. Okay, saya akan jawab semua. Terima kasih. Okay. Yang berhormat, Senator Datuk Paul Igal, Pohon Kerajaan menerangkan... ...bilakah kerajaan akan menyiapkan baki kerja ukur sempadan maritim sebanyak 31% selepas menyiapkan kerja ukur sepanjang 3,990 km iaitu 69% daripada 5,749 km. Soalan yang kedua, apakah cabaran yang dihadapi Jabatan Ukur dan Pemerintahan Malaysia dalam usaha mengukur sempadan tersebut memandangkan kemungkinan besar kawasan itu kaya dengan petroleum dan gas asli? Tafsir Tuan Yang Dipertua, baki jarak 31% bagi sempadan maritim yang belum diukur yang dimasukkan oleh YB Senator Datuk Paul Igai adalah jarak sempadan tuntutan sepihak oleh Malaysia seperti mana ditunjukkan di atas peta baru Malaysia 1979 yang belum mempunyai treaty. Perjanjian dan memorandum dan ia merupakan tuntutan bertindih di antara Malaysia dengan negara-negara jiran seperti Indonesia, Singapura, Vietnam, Thailand dan Filipina. Jarak sempadan maritim ini akan dimutamakan apabila proses perundingan dengan negara yang terlibat dapat diselesaikan ke atas semua sempadan maritim yang bertindih ini dan seterusnya pemerintahan perjanjian. Sehubungan itu, tempoh masa penyiapan jarak tersebut sukar ditentukan kerana bergantung kepada proses dan hasil rundingan dengan negara jiran-jiran yang terbabit. Untuk rekod, Treaty of Paris between USA dan Spain pada tahun 1989 untuk sekitar perairan Sabah merupakan perjanjian yang paling terawal dan persetujuan yang paling terkini adalah exchange of letter Malaysia dengan Brunei pada tahun 2009. Dalam hubungan ini, urusan perundingan berkaitan penentuan sempadan maritim antarabangsa Malaysia dengan negara-negara jiran yang belum dimutamatkan adalah diterajui oleh Kementerian Luar Negeri yang mengantui pelbagai jatuh kuasa yang ditubuhkan bagi urusan pembatasan sempadan maritim dengan negara-negara jiran bertanggungjawab dalam rangka strategi perundingan demi memastikan kedaulatan negara terpelihara. Manakala Jabatan Ukur dan Pembentaan KETS merupakan salah satu daripada agensi yang mengatai pelbagai jabatan kuasa tersebut dan berperanan memberi khidmat nasihat dan input teknikal serta menjalankan kajian-kajian teknikal sahaja dalam menentukan sempadan merintin dengan negara-negara jiran. Antara cabaran-cabaran yang dihadapi oleh Jupen dari aspek teknikal adalah setiap negara jiran mempunyai prosedur dan metodologi yang berbeza serta membuat inter interpretasi aspek-aspek teknikal dan perundangan yang berbeza ke atas dokumen, konvensyen, panduan dan prosedur yang diterbitkan oleh pihak-pihak berautoriti dan organisasi antarabangsa. Sehubung so, itu, JUPEN perlu memastikan perkara-perkara yang melibatkan perbezaan pandangan ke atas tuntutan bertindih, sempadan meriting tidak menjejaskan strategi pihak Malaysia di dalam proses perundingan. YB Senator Datuk IR Yong Wee Chong, pohon kerajaan menerangkan bilakah muzium alam semula jadi pertama negara kita akan dibina. Soalan yang kedua, adakah kerajaan bersedia memberikan peruntukan kepada agensi seperti Jabatan Muzium Negara untuk mempercepatkan proses pembinaan muzium ini? Dan soalan yang ketiga, cadangan supaya muzium tersebut dibina di Sabah ataupun di Sarawak. Tan Sri Tuan Yang Pertua, Kementerian Air, Tanah dan Sumber Asli masih mengkaji cadangan pembinaan muzium Alam Semula Jadi Negara. Usaha penubuhan NHM telah dipergiatkan mulai tahun 2016 melalui penubuhan Pusat Biodiversity Kebangsaan atau dikenali sebagai Malaysian Biodiversity Center di mana Statement of Need NHM telah disediakan. Selain itu, Kerjasama strategi antara pusat-pusat koleksi di seluruh negara termasuk di Sabah dan Sarawak telah disanakan untuk meningkat pengurusan koleksi saintifik biodiversiti, beberapa aktiviti pen penandaraan san dengan izin Bank, bank March Marking. Dengan NHM, luar negara sedang dilakukan di mana CATS akan bekerjasama dengan beberapa NHM bagi mendapatkan nasihat teknikal dan dan meningkatkan kapasiti negara untuk menubuhkan NHM. Pada masa yang sama, struktur organisasi MBC yang dipertanggungjawabkan dalam pembangunan dan pengurusan NHM akan diperkukuhkan. Dengan peruntukan kerajaan yang terhad, KEKS telah merangka cadangan untuk membangunkan NHM secara kerjasama awam, swasta bagi merealisasikan penubuhan NHM di Malaysia, CAT akan memberi tumpuan kepada komponen penyelidikan saintifik dan akan bekerjasama dengan Jabatan Muzium Negara bagi komponen pameran. Untuk makluman Tansi Tuan Yang di buat masa ini tiada rancangan dari kerajaan pusat dan kerajaan persekutuan untuk membina muzium tersebut di Sabah dan di Sarawak. YB Senator Datuk Haji Muhammad Suhaimi bin Abdullah memohon kerajaan menerangkan apakah tindakan kerajaan dalam melindungi flora dan fauna khususnya memberi maklumat-maklumat ataupun pengajaran kepada anak-anak kita supaya mereka ini lebih menyayangi habitat-habitat yang ada. Tazi tuan yang kedua, usul Usaha untuk meningkatkan kesedaran masyarakat termasuk golongan muda dan kanak-kanak untuk menjalani spesies flora dan fauna serta habitat merupakan salah satu matlamat utama dasar keperbagaian biologi kebangsaan 2016-2025. Bagi tujuan ini, pelbagai aktiviti komunikasi pendidikan dan kesedaran awam telah dilaksanakan dengan kerjasama berbagai pihak pada bukan kerajaan Antara aktiviti yang dilaksanakan termasuklah pembangunan Siliverse, ke kempen menanam pokok, kempen selamatkan harimau Melaya dan citizen science yang menggalakkan penglibatan masyarakat secara langsung dalam melindungi dalam melindungi dan menjaga kazanah biodiversity negara yang tidak ternilai. KGS melalui jabatan-jabatan di bawahnya telah mengambil inisiatif meningkatkan kesedaran mengenai kepentingan pelbagai biodiversity termasuk konservasi flora, fauna dan habitatnya. Beberapa pendekatan yang telah dijalankan adalah seperti berikut. Yang pertama mengadakan kerjasama dengan Kementerian Pendidikan bagi memasukkan silibus biodiversity di dalam subjek geografi yang telah mula dipelajari oleh pelajar-pelajar sekolah menengah tingkatan 3 tahun ini. Yang kedua menjalankan program pendidikan biodiversity untuk pelajar sekolah rendah dan sekolah menengah yang terpilih. Program ini juga dijalankan sejak tahun 1986 dengan kerjasama Kementerian Pendidikan. Yang ketiga mengadakan pameran kesedaran mengenai kepentingan hidupan liar dan habitat di sekolah-sekolah dan universiti-universiti. Dan yang keempat, mengadakan kempen selamatkan harimau Malaya yang sedang berlangsung dari tahun 2019 hingga 2020. Kempen ini telah dilancarkan pada 17 Mac 2019 lepas. Pengesian pada kempen ini termasuklah memberi kesedaran kepada orang ramai melalui pameran, publicity, promosi mengenai usaha oleh pihak kerajaan mengenai kepentingan menyelamatkan hidup liar, hidupan liar dan habitatnya terutama spesies harimau malaya. Isu seterusnya adalah isu banjir yang dikemukakan oleh YB Senator Tuan Aknan anak lelaki Eh Tok. Pohon kerajaan menyatakan status projek rancangan tempatan banjir Sungai Golok yang mengambil kira masalah dan kebajikan yang hadapi oleh penduduk kampung-kampung orang Siam misalnya di kampung Mentua dan Teresek. Susulan daripada perjumpaan dan perbincangan yang telah diadakan dengan wakil penduduk kampung Mentua dan kampung Teresek, Kementerian melalui Jabatan Pengairan dan Saliran JPS telah mengemukakan cadangan reka bentuk baharu kepada kerajaan negeri Kelantan untuk dipertimbangkan. Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri kali yang ke-6 uh, Palang 2019 yang telah bersidang pada 13 Mac 2019 telah bersetuju dengan cadangan reka bentuk baru yang telah dikemukakan oleh JPS Kelantan di mana jajaran baru akan mengurangkan pengambilan tanah di kampung mentua. Selain daripada itu, kerajaan negeri Kelantan juga bersetuju dengan pengambilan tanah yang mengecualikan pengambilan tanah pada satu lot di Wat Utamaran. Yang berhormat Senator Datuk Eng Chian Ching, pohon kerajaan menandangi isu banjir yang kerap berlaku di rantau panjang. Kelantan susulan pembinaan benteng tebatan banjir di tebing Sungai Golok oleh negara Thailand. Tan Sri Tuan Yang Dipertua, bagi mengurangkan risiko banjir di lembangan, di lembangan Sungai Golok, Kementerian melalui Jabatan Pengalaman dan Saliran sedang melaksanakan projek tempatan banjir bagi dikenali sebagai projek pembangunan lembangan sungai bersepadu Sungai Golok. Projek ini akan dilaksanakan dalam masa dalam masa tiga fasa. Pembinaan ban di sebelah Malaysia akan dilaksanakan di bawah projek ini bagi mengatasi masalah banjir yang disebabkan oleh limpahan air sungai. Reka bentuk ban telah mengambil kira keadaan di tapak serta keadaan paras banjir di sebelah Malaysia. Bagi fasa pertama, kerajaan telah meluluskan projek pembangunan lembangan sungai bersepadu, sungai golok fasa 1 dengan shilling cost projek sebanyak RM300 juta. Projek PLSB Sungai Golok fasa ini telah bermula pada 23 April 2018 dan dijangka siap pada tahun 2022 yang melibatkan jajahan tumpat dan jajahan pasir mas. Bagi kawasan rantau panjang, pelaksanaan projek dijangka akan dilaksanakan dalam fa dalam fasa PLSB Sungai Golok yang seterusnya. Okay, ini fasa 2 dan fasa 3. Tansi Tuan Yang Pertua, Isu terakhir yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Senata adalah isu air Yang Berhormat Senata Datuk Rabiah binti, binti Ali pohon kerajaan supaya dapat mengimbangi kenaikan tarif air dengan memperkenalkan harga silin air terawat bagi kumpulan B40 agar kumpulan ini tidak terkesan dengan kenaikan tarif dan menyatakan apakah peranan yang dapat dimainkan oleh kerajaan dan pengurusan aset air berhad agar beban syarikat pembekalan air terawat dapat diminimumkan dengan melaksanakan lebih banyak projek NRW agar tahap NRW mencapai bawah 25% menjelang tahun 2020. Tan Tuan Yang Bertua. Cadangan Suruh Suruhanjaya Pengkhidmatan Air Negara, iaitu SPAN, untuk melaksanakan mekanisme, mekanisme pendapatan tarif air atau ringkasannya TSM adalah bertujuan untuk mewujudkan mekanisme pendapatan tarif air yang sistematik, telus serta adil bagi manfaat kita semua. TSM merupakan dua ciri penting di mana ciri pertama ialah penyeragaman sukut tarif sedia ada dan ciri kedua ialah penyelarasan tarif sedia ada agar ia, terda, agar ia tidak terlalu jauh berbanding dengan kos sebenar penyediaan pengematan bekalan air. Industri pengematan bekalan air dikawal oleh SPAN. Dan kerajaan tidak menetapkan apa-apa dasar atau polisi untuk menetapkan harga siling bagi golongan isi rumah berpendapatan rendah B40. Walau bagaimanapun, kadar tarif air di bawah TSM telah mengambil kira kepentingan golongan berpendapatan rendah terhadap akses kepada bekalan air penyelarasan tarif yang dicadangkan adalah minimum iaitu melibatkan kenaikan antara 6 sen hingga 71 sen bagi setiap 1,000 liter penggunaan. Kadar ini secara umumnya jauh lebih rendah jika dibandingkan dengan bayaran utility, utility lain seperti elektrik, gas dan komunikasi. Kerajaan akan memastikan kenaikan minimum dilakukan kepada jalur penggunaan antara 0 hingga 20 meter padu di mana mewakili 47.8% penggunaan domestik di Malaysia. Dalam pada itu, cadangan TSM juga mengambil kira keperluan untuk mendidik pengguna agar menggunakan air secara berhemah dan penjagaan alam sekitar. Oleh itu adalah adil sekiranya kadar tarif yang lebih tinggi dikenakan bagi julat penggunaan air yang lebih tinggi iaitu 35 meter padu ke atas dan bagi penggunaan komersial peranan pengurusan air berhad dalam industri bekalan air di Malaysia adalah sebagai agensi pelaksana menyediakan perbelanjaan modal iaitu capex ya untuk pembangunan projek bekalan air kepada operator yang telah memutamakan pengusutan semula industri penghematan air bagi negeri-negeri yang telah mengutamakan konsultan semula industri bekalan air, program NRW merupakan salah satu program CAPEX yang dibayar oleh PAAP. Sehingga 2018, PAAP telah meluluskan peruntukan sebanyak 1.1 bilion ringgit Malaysia dalam program NRW dan penggantian pipe bagi lima negeri yang telah berpindah ke rejim ini iaitu negeri Sembilan, Melaka, Johor, Kelantan dan Perak. Dalam hubungan itu juga, Kerajaan Persekutuan telah membantu penyediaan dana melalui program NRW National Pendekatan 1 dan Pendekatan 2 2019 hingga 2020 berjumlah RM1.906 bilion. Penyediaan dana Kerajaan Persekutuan dan PAAP berhubungan NRW adalah untuk menyapat, mencapai sasaran NRW kebangsaan yang telah disasarkan iaitu bagi tahun 2020 ialah 31% dan sasaran bagi tahun 2025 ialah 25%. YB Senator Datin Rahimah binti Haji Muhammad memohon kerajaan menyatakan sehingga April 2019 berapakah peruntukan penggantian paip-paip uzo di seluruh jajahan di negeri Kelantan dan bagaimanakah PAAP membantu air Kelantan sedang berhad dalam memastikan kadar NRW berada pada sasaran 30%. Tuan Sri Tuan Yang Pertua, sehingga April 2019, kerajaan persekutuan telah meluluskan peruntukan sebanyak RM295.16 juta bagi program penukaran penggantian paip-paip uzur dan lama bagi negeri Kelantan yang datangnya dari dari dua sumber utama pertama, pengurusan aset berhad iaitu PAAP telah meluluskan peruntukan sebanyak RM225.21 juta di bawah perbelanjaan modal bagi projek pengantian paip itu 10 projek di bawah projek minor dengan peruntukan RM215.04 juta dan 14 projek di bawah projek mini melibatkan peruntukan berjumlah RM10.17 juta Sementara itu, kerajaan memperuntukkan geran berjumlah RM69.95 juta di bawah program pengurusan NRW Kebangsaan yang lain turut melibatkan komponen penukaran paik lama. Bantuan kewangan daripada PAAP terutamanya bagi kerja-kerja penukaran paik lama serta pemasangan paik baru menyumbangkan secara langsung kepada penurunan kadar NRW di Kelantan serta sasaran ...kebangsaan iaitu 31% menjelang tahun 2000-2000. Melalui cara ini juga, pendapatan air Kelantan setahun... ...juga dijangka meningkat memandangkan lebih banyak air... ...dapat diagihkan kepada pengguna serta mengurangkan gangguan bekalan air. Wabi Senata Datuk Lim Pei Heng dan Wabi Senata Datuk Haji Suhaimi bin Abdullah... ...pohon kerajaan menerangkan berapakah cadangan tarif air baru yang akan ditetapkan memandangkan kerajaan tidak pernah meletakkan konsistensi terhadap nilai sebenar yang ingin ditetapkan kepada Singapura dan sejauh manakah kerajaan menilai pembabitan secara menyeluruh syarikat air Johor yang bukan di bawah kerajaan negeri dalam rundingan semakan semula harga air yang terbaru. Tan Sri Tuan Yang Pertua, untuk makluman Tuan Yang Pertua, Johor Singapura Water Agreement 1962 telah ditandangi oleh Kerajaan Negeri Johor dan Singapura pada tahun pada 29 September 1962. Dalam perjanjian ini, Singapura berhak mengekstrak sehingga 250 juta galon sehari air mentah dari Sungai Johor pada kadar 3 sen untuk setiap 1000 galon. Manakala Johor berhak untuk membeli 2% air terawat daripada 250 juta galon daripada Singapura pada kadar 50 sen untuk setiap 1000 galon. Berdasarkan klausa 14 perjanjian tersebut, kadar harga jualan air adalah tertakluk kepada semakan semula selepas tamat tempoh 25 tahun dari dari dari, dari perjanjian dan semakan semula harga air perlu mengambil kira faktor risk of fall in the purchasing power of money or any any risk and, and fall in the cost of labour, power and materials for the purpose of supplying the water. <coughs> dalam hal ini, Kementerian Air Tanah dan Sumber Asli sedang dalam proses untuk membuat kajian menentukan justifiable price dengan izin harga air mentah yang akan dijual kepada Singapura dengan mengambil kira aspek terutamanya perundangan ekonomi teknikal dan impak sosial. Kerajaan sentiasa mengambil kira kepentingan kesemua pemegang taruh dalam penetapan air mentah baru kepada Singapura melibatkan Kementerian Luar, ba Kementerian Luar Negeri, Kementerian Air, Tanah dan Sumber Asli, Jabatan Peguam Negara Kerajaan Negeri Johor dan Ranghil SAJ Senam Berhad. Yang berhormat Senator Datuk John Ambrose Pohon Kerajaan menerangkan perancangan dan tindakan kerajaan dalam memastikan bekalan air bersih bagi negeri Sabah dan Sarawak tidak ketinggalan jauh dari negeri-negeri di semenanjung Malaysia. Tan Sri Tuan Ida Petua Sejajar dengan sasaran yang telah ditetapkan Dalam kajian separuh penggal rancangan Malaysia ke-11 Di bawah tonggak 3 Iaitu menuju ke arah pembangunan wilayah yang seimbang Dan tonggak yang ke-6 Iaitu memperkukuhkan pertumbuhan ekonomi Kerajaan Persekutuan komited untuk membantu Kerajaan Negeri Sabah dan Sarawak dalam menyediakan bekalan air terawat yang bermutu dan terjamin kepada penduduk negeri Sabah dan Sarawak. Ingin saya jelaskan juga bahawa tanggungjawab Kementerian Air, Tanah dan Sumber Asli hanya kepada bekalan air bandar. Manakala bekalan air luar bandar berada di bawah tanggungjawab Kementerian Pembangunan Luar Bandar. Sehubungan so, itu, kerajaan persekutuan melalui kementerian ini telah menyediakan peruntukan pinjaman di bawah RMK ke-11 bagi pelaksanaan projek bekalan air masing-masing berjumlah RM2.03 bilion kepada Sabah dan RM1.75 bilion kepada negeri Sarawak. Manakala peruntukan tahun 2019, peruntukan berjumlah RM76 juta diberikan kepada negeri Sabah dan RM81 juta diberikan kepada negeri Sarawak bagi pelaksanaan projek bekalan air bersih. Suka cita saya ingin memaklumkan Dewan Yang Mulia ini bahawa hasil pelaburan besar yang disediakan oleh Kerajaan Persekutuan telah membantu peningkatan liputan bekalan air secara purata di Sabah dan Sarawak iaitu 89% di Sabah dan 90% di, di Sarawak pada tahun 207, 2017. Tan Sri Tuan Ibu Tua, setakat ini sajalah penyelesaian penjelasan yang dapat saya berikan mengenai isu-isu yang telah dibangkitkan sepanjang tempoh perbahasan titah diraja pada mesyuarat pertama ini. Saya berharap daripada penyelesaian tersebut ia telah dapat menjawab semua soalan-soalan yang telah dibangkitkan oleh ahli-ahli yang berhormat. Sekali lagi saya mengucapkan terima kasih kepada semua ahli yang berhormat, senator yang telah mengemukakan pertanyaan dan membangkitkan isu-isu berkaitan dengan kementerian air, tanah dan sumber asli. Terima kasih yang Sebelum menteri akhirkan kan? satu sah pendek kecil soalan pendek ya. Uh, tentang isu banjir di Kampung Mentua dan Kampung Tresek, berdasarkan plan yang telah disetujui oleh ESCO, adakah plan tersebut telah mendapat uh, apa pandangan atau persetujuan daripada penduduk tempat? maksud saya di kedua tempat di kampung mentua dan juga kampung tresek terima kasih terima kasih wabi senator uh, setakat yang maklumat yang saya terima di sini memang telah dipersetujui lah ya jadi um, uh, reka, bentuk, baru pun telah dibuat. Ya, maknanya kita kena tunggu reka bentuk baru. Itu saja. Terima kasih. Selesai. Terima kasih uh, Tan Sri Uh, Tan Sri Pertua, saya rasa setakat itu saja daripada kementerian kami. Terima kasih sekali lagi saya ucap kepada semua ahli Dewan dan yang bekerja sama. Terima kasih. Terima kasih yang mematuhi.